Selamat pagi, assalamualaikum. Freya, Freya ada di rumah. Cikgu pun masuk ke rumah Freya kerana tadi sesiapa sahut. Ibu Freya meminta gurunya untuk melihatkan Freya sebentar. Freya, Freya, awak dah ada di rumah tak? Freya, cikgu datang ni. Awak di mana? Freya. Di ruang tamu pun Freya tiada. Di dapur pun Freya tiada. Freya, Freya, awak di mana? Mana Freya ni? Tak ada pun dekat bilik. Ni pun tak ada. Adalah ke satu bilik. Kita kena cari dia. Kesiannya awak. Cikgu, saya tak sedar cikgu datang. Saya pening kepala. Saya muntah-muntah tadi. Saya rasa saya tak sihat lah cikgu. Mama dengan abah pergi kerja. Diorang minta tolong cikgu untuk tengok ke sementara. Terima kasih cikgu sebab datang. Tak mengapa Freya, nanti cikgu akan tolong ambilkan awak ubat ya. Ihman, apron cikgu. Janganlah cikgu tertinggal tadi sebab tadi hujan di luar. Selamat jumpa penaduk antifas kat dalam peti ais. Bolehlah bagi Freya makan supaya suhu badannya akan semakin menurun. Freya, cikgu bawa penadol untuk Freya. Penaduk antifas, so Freya kena makan satu biji sahaja. Tunggu sehingga 4-6 jam, nanti baru kita makan lagi sekali ubat ni. Selepas ni, cikgu akan buat demahan kepada Freya supaya suhu badan Freya semakin turun dan Freya perlu berehat lah. Nanti cikgu datang semula. Doktor, cikgu akan bagi Freya minum banyak air supaya Freya banyak kencing dan suhu badan dapat menurun. Terima kasih cikgu sebab rawat saya. Tak apa-apa Freya. Freya rehat sekarang. Nanti cikgu bagikan ubat. Freya rehat. Cikgu demahkan Freya. Yang penting sekarang Freya perlu rehat yang cukup. Minum banyak air. Makan ubat. Ikut waktu yang diberikan. Ikut ketetapan waktu. Assalamualaikum. So hari ini kita akan belajar beberapa perkara lah, seperti cara penjagaan orang demam. First, untuk orang demam kita kena tengok umur budak tu. Ya, kalau jika kanak-kanak kita perlu tahu timbang berat badan mereka dan kiraan biasanya ubatan untuk kanak-kanak doktor yang berikan lah. Untuk orang dewasa kita boleh tengok di atas arahan tablet. Dan juga yang kedua, kita perlu lakukan demahan. Ya, demahan itu kita lap badan dia, kita dab badan dia di bahagian celah kangkang, di bahagian celah ketiak. Lebih baik mandilah untuk mengurangkan suhu badan. Yang ketiga, make sure ubat dimakan ikut arahan yang telah diberikan. Selain itu, pastikan mendapatkan air yang banyak, 2-3 liter ya. Sebab bila badan kita panas, kita akan dehidrasi. Kemudian kita akan kurang air. So kita perlukan air yang banyak. Bila badan kita dehidrasi, kita perlukan air yang banyak. Dan juga kita cuba perlu memastikan jika suhu badan sudah kepada paras normal dalam 36-37 darjah Celsius, normal lah. Tapi kita perlu monitor lagi suhu badan mereka lah. Jika suhu badan meningkat seperti 37.5 ke 38 itu dah kira tinggi lah untuk demam. Bila berdemam yang lama, contohnya 3 hari, make sure pastikan anak-anak dibawa ke klinik ataupun hospital berkaitan lah untuk mengambil darah supaya kita dapat lakukan penyiasatan yang lebih lanjut. Nah, kenapa dia demam lama? Sama jangkitan, sama kalau dengue, kita tidak tahu. So, sebelum kita rasa risau, baiklah.